对不对？哎，apa ni? Tuang dah je dan pen aja dia jalan. Nak pen best je. Dah kena atau boleh beli? Boleh apa? Aiskrim. Oh, tu yang suruh tu ambil tu. Tak apa? Nak tengok dekat. Siapa kata? Siapa kata? Siapa kata tu nak beli aiskrim ke apa-apa? Alah tu nak ambil es teh bawa balik rumah. Bukan nak beli apa-apa. Beli satu nak. Oh, hari ini saja. So hari ni Atok kena belanja lah. Itu sebab dia kena Atok kena belanja pula. Belanja apa? Beli makan-makan, aiskrim, toy. Ayam? Ayam goreng. Bukanlah. Ayam goreng pula. Ayam apa? Ayam penyek. Ayam goyeng lah. Ayam penyek lah. Cepatlah gerak.